Oke, assalamualaikum Bu. Gila loh. Nama siapa nama Bu? Nak lembu, ni nak lembu. Mak dia. Besar mak dia. Dua sih. Mozin ke apa ni? Macam gaya nak mozin. Seterusnya besar sini. Sombong lah. Jika lembu seterusnya besar. Okay.
Like, I ain't here, I need some money, boo. Sini. Ya, itu saja. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Oke, yang ini sambungan deh. Ini tadi geng, so gila geng. Cantik-cantik geng. Okay, geng. Okay. Tiga. Assalamualaikum. Okay, geng. Bus-busan geng. Okay, tu je lah. Oh, ini tengah cinta ke apa, geng? Aduh, okay, assalamualaikum.